Bila cerita pasal brand kereta, masing-masing akan ada pilihan dia sendiri. Ada yang suka Mercedes, ada yang beranggan naik Ferrari, ada yang cukup dengan Produa. Macam saya, beratus brand kereta kat dunia ni. Bila cerita pasal brand kereta Malaysia, biasa kita akan dengar Proton, Produa, Moderna, Dinas Motor. Actually, bukan dua tu je jenama yang ada daripada tanah Melayu. So, dalam video kali ni, saya akan present kat korang 8 jenama kereta Malaysia. Termasuklah yang dah tak jadi milik Malaysia. Saja nak bagi list nampak banyak. Oh, tapi jangan risau, dua je list tu. Dan untuk minggu ni, saya features lucky buyer kita dekat dalam. Okay, sambung. Jenama kereta pertama yang ada dekat dalam list ini adalah, yes, Proton, yes. Macam korang expect, semua orang pun tahu pasal Proton. So saya cerita background sikit-sikit je lah. Proton ni nama formal dia, Proton Holding Berhad. Informal Proton. Tarikh lahir dia 7 Mei 1983. 9 tahun sebelum Aida Jebat lahir. Masa mula-mula dulu, Proton memang plan nak rebest daripada Mitsubishi. So sambutan orang kita masa tu memang best sebab rebest daripada brand Mitsubishi adalah sangat hebat pada masa tu. Dan tahun 2000, Proton cuba keluarkan design dia sendiri, Proton Wajah. Enjin still daripada Mitsubishi lagi, tapi still ada percubaan untuk dia berdiri sendiri. Dari segi sales history, boleh kata berjaya lah juga Wajah ni. Dah lama lepas tu, baru dia pakai Campro. Dan sukses lagi sekali dengan Persona. Bla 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 bla, rebest balik dengan Mitsubishi Proton Inspira. Boom, semua orang pun beli masa tu, habis viral. Ha. Kalau geng-geng kita suka nak layan benda-benda viral pula, dekat Instagram saya, saya cover isu-isu benda yang viral ni. Sebab dekat YouTube kita cover isu kereta. So kalau nak sembang pasal benda-benda yang terkini semua tu, ha, klik dekat link Insta dekat bawah, follow Instagram saya, okey? Ha, jangan risau, saya gihir. So far ada 21 nama model Proton and the latest is S50. Saya ada review S50, so check out full review dekat atas ni, okey? Okey bang, orang cakap Proton bukan brand Malaysia punya. Orang cakap Gili punya bang. Okey, faham. Ada yang cakap Proton bukan brand Malaysia dah. Tapi DRB Highcom 50.1, Gili 49.9%. So still Malaysia punya. Kalau tiba-tiba Gili lebih 50% tu, baru China punya. Oh, faham. Cek Google lah. Cek Google lah. Takkan Mahdi bagi WhatsApp jawapan pula. Jenama kereta kedua ni pun korang tahu juga, nama dia Produa. Kalau nak dapatkan kewarganegaraan negara Malaysia, patut buat test tanya Produa tu apa. Ha, kalau dia cakap brand kereta, lepas. Ha, kalau cakap nama burung, ha, kita sunat ke. Proton rebest Mitsubishi, Produa pula rebest Daihatsu. Produa lahir tahun 1992. Selepas 2 tahun tu baru dikeluarkan kancil. And then slow-slow design Produa berubah kepada Toyota sikit. And sekarang ni dah tak ada dah ikut siapa-siapa. Sebab diorang bertiga dah bergabung menjadi satu. Satu design, semua pakai. Macam tu. Produa ni kalau dia jual compact, sales dia memang mencanak. Tapi bila jual selain daripada tu, sales dia okey juga. Tapi macam tak cun lah macam compact. Macam Produa Nautica. Nampak semua hidup saya rasa nampak tak jalan tiga macam tu juga. Yang lain semua Toyota Rush. Kenapa orang beli Produa? Sebab harga dia. Ramai komplain. Produa tak sedap. Produa tak laju, tak selesa. Ha, tak apa. Itu semua orang kaya. Yang kita-kita ni, kita enjoy saving minyak. Kita enjoy maintenance rendah. Kita layan Produa. Okay, yang ni brand ketiga. NAZA. Dan NAZA ni pun sebenarnya semua orang pun kenal. Tapi ramai yang terlepas pandang. Kalau korang nak tahu antara NAZA dengan Proton, NAZA lahir dulu. Tapi NAZA lahir as a car dealer. Tahun 1975, macam kereta-kereta Recon tu semua dia jual. Lepas tu slowly pada tahun 2006 dia buat rebash version. So secara teknikal, NAZA ada brand kereta sendiri lah. NAZA ni famous dengan rebash-rebash daripada Kia. Tapi yang first kereta yang diorang venture adalah daripada Peugeot. Nama dia NAZA Bestari. So sebabkan rebash daripada Peugeot, so dari segi design memang cun. Pada saya, even sekarang pun still nampak relevan lagi. Tapi part reliability tu macam tak boleh nak jamin sangat. Sebab bila saya type NAZA Bestari kat YouTube, terus keluar NAZA Bestari problem. Aduh, jahat tu. And then dua model famous NAZA, nama ni NAZA Citra dengan NAZA Aria. Dua-dua ni biasa lagi kita nampak tak jalan. Maybe sebab elok. Apa yang kita suka pasal dua model ni adalah harga dia. Sebab NAZA dia cuba jual kereta dia lagi rendah daripada pasaran market. Lepas tu dua model ni pula memang besar gila. Even untuk standard SUV MPV masa ni pun,
Itu yang buat saya respect tu. Apa korang rasa pasal Nazar? Cuba komen kat bawah, saya nak tengok pendapat korang. For now, brand Nazar ni dah tak ada buat kemunculan baru dah dekat brand kereta dorang sendiri. Tapi dia still going strong kalau pasal-pasal dealership, kereta ke, motor ke, memang besar. Ha, kalau jalan-jalan yang dekat Federal PJ tu, ha, dia lah yang tu, Ducati, Ferrari. Ha, Nazar tak nak ke belanja saya Ducati satu. Next car, brand milik Malaysia is Innocom. Oh, sejujurnya lah, saya ingatkan Innocom ni brand Jepun. Sebab nama dia macam nama-nama Jepun sikit. Dan minggu lepas saya buat satu topik tahun kelahiran brand kereta. Tapi Innocom punya Wikipedia macam kosong sikit, tak ada sejarah. Saya cek balik betul-betul bahawa saya dapat tahu yang ini adalah brand Malaysia. Pada tahun 1992, tahun kelahiran Aida Jebat, Innocom lahir sebagai gabungan Malaysia, South Korea dengan negara kelahiran saya, France. Tapi even starting masa ni pun, company Malaysia dah ada stake lebih daripada 51%. Sebabkan dia joint venture dengan Korea, sebab tu Innocom ni dia rebrand majority daripada Hyundai. Ada satu dia rebrand daripada Renault France. Nama dia Innocom Permas. Ha, dia tu van. Dulu banyak jadi ambulan. Sekarang dah tak ada lah. Sekarang ni kalau Innocom, banyak lori je. And company Innocom sekarang, lagi profit bila dia buat business. Macam assembly kereta ke apa ke. Ha, so dia tak ada jual kereta dah. Macam BMW Malaysia, ni lah SMB. Mazda sikit, Hyundai sikit. So okay, okay ni brand yang kelima. Start daripada list ni, yang nak kereta je yang tahu jenama ni semua. Ha, kalau korang tahu, korang komen je korang tahu kat bawah. Okay, saya nak tengok ramai tak orang kenal. Ha, brand ni nama dia Bufori. Kalau brand tak ada, ada share-share semua 51% lah, 49% lah. Tapi Bufori ni 9%. So tak adalah share macam tadi. Asal dia Bufori ni company Australia. Lain tahun 1986. So mula-mula tiga brand di Australia ni dia buat brand sendiri. Sport car dia dekat Australia. So bila demand dia dah mula ada, tiga beradik ni dia cari tempat production yang lagi elok. And diorang tengok Malaysia sebagai negara yang ada potensi. Sebab kita ni dekat dengan Australia and ada kereta sendiri. So tahun 1998 dia pindah full production dekat Kepong. Bufori ni bukan mass produce macam brand lain. Brand ni cuma keluarkan 300 unit je kereta setahun. Kalau nak banding, Pro 2, dia produce 650 unit average sehari. So, bayangkanlah beza dia. Design dia lebih kepada klasik luxury. So, orang yang nak klasik car tahun 2021 ni, Bufori ni ada. Tapi harga dia pun keras juga, menjuta-juta. Next car adalah TD2000. Dah tak ada info dah pasal TD2000 ni. Tapi brand ni adalah replika MG klasik car tu. And sama juga macam Bufori, company ni asal Korea, pindah Malaysia. Kali ni Glamery. Tapi beza dia yang buat TD2000 kat Malaysia ni, Aeon. Aeon kan dah tak ada dah deal dengan Proton. So dengan TD2000 ni pun hilang. Tapi jangan risau, kalau korang minat juga dengan klasik car ni, korang boleh beli Mitsuoka. Korang Mitsuoka. Tapi sebab apa Mitsuoka? Sebab dia NTD2000 adalah rebash sesama sendiri. Benda yang sama rebash. So itulah brand jenama Malaysia. So yang lagi dua ni officially bukan mention lah. Tapi saya nak mention juga. First adalah Lotus. Yang kaki kereta mesti kenal Lotus. So tahun 1996, Proton own menjadi key of state. So Malaysia automatically own Lotus. Nah, jual lah Elis banyak-banyak. Satu dunia pun suka Elis. And then Proton perlu jual state dia. Jadi nampak peluang, so dia pun beli. Proton dia beli 49% je kan. Tapi Lotus dia beli 51%. Ha, so macam tu lah, terus bercerai Lotus dengan Malaysia. Tapi ada lagi sebenarnya 49%. Last brand yang saya akan mention dekat dalam ini adalah Caterham. Bukan Caterham yang mass produce, tapi Caterham F1 Team. Pun KTM juga kan? Caterham ni sebenarnya brand England asal dia. And pernah masuk racing mesin Grand Prix pada tahun 70-an macam tu lah. Tapi dah stop dah lah. Fast forward tahun 2009, Tony Fernandez daripada Asia tu, dia tengah cari lubang untuk masuk dekat dalam F1. And kebetulan Caterham pun tengah cari sponsor. So suka sama suka, Tony Fernandez dia beli Caterham F1 and compete start tahun 2010. Teruslah jadi brand Malaysia. Kita cakap tak sangat kan. Tapi sekejap je, isu tu, isu ni, tahun 2014 terus keluar Asia and dah owned by orang lain. So macam tu je. So itulah dia 8 brand yang ada dekat dalam list ni. Mana satu favorite brand korang? Komen dekat bawah. Jangan minat.